Tuan-tuan, ni ruh kita kena cuci. Kita nak masuk Ramadan, dah bulan Rejab lah. Kita nak masuk Ramadan dalam keadaan suci. Tuan-tuan, nak masuk Ramadan dalam keadaan suci ni macam mana? Masuk Ramadan dalam keadaan suci, dalam kerana kita masuk Ramadan dalam kerana kita meninggalkan semua dosa-dosa yang pernah kita buat dan kita azam, aku tak mau buat ada dosa aku. Aku nak masuk Ramadan dalam keadaan suci bersih. Barulah orang tu keluar Ramadan seperti mana dia keluar daripada perut mak dia. Sebab itu Nabi kata, celakalah orang yang Ramadan berakhir pun dia masih belum mendapat keampunan dosa. Na'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan, subhanallah. Maka hani nak kena cuci, hani nak kena bersih. Sebab itu disunatkan dalam bulan Rejab ni kita banyak puasa. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sangat banyak berpuasa dalam bulan Rejab. Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala, aku tak jumpa, aku tak pernah tengok Nabi lebih banyak berpuasa, lebih daripada Nabi berpuasa dalam bulan Rejab. Syaban tak banyaklah Nabi puasa. Tapi Rejab banyak Nabi puasa. Sebab bulan ni kita nak bersedia memasuki Ramadan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, supaya insya-Allah kita dapat masuk dalam keadaan suci bersih. Kita dua perkara tuan-tuan. Dua perkara kita kena banyak buat kalau kita boleh buat. Yang pertama puasa, yang kedua sembahyang. Kata ulama, orang nak berjalan pada Tuhan ni umpama seperti burung. Burung tak boleh terbang dengan sebelah sayap. Burung hanya boleh terbang dengan dua sayap. Sayap yang pertama sembahyang, sayap yang kedua ialah puasa. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu orang yang berjalan pada Allah, siangnya puasa, malamnya qiyamul lail. Siangnya puasa, malamnya qiyamul lail. Ha, bulan Rejab yang kita duduk ni besar pahalanya sebab panas. Dalam bulan ujiannya besar, maka puasa tu dapat kelebihan besar. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina. Bila masuk bulan Syaban, bulan Syaban ni dia satu hari bulan sampai 15. Kalau kita nak puasa 16 hari bulan, kita kena ambil 15, kembak dengan 16. Dia kena cantum di antara perenggan yang pertama dengan perenggan yang kedua. Baru boleh puasa nisfu tsani, bahagian yang kedua dalam bulan Syaban. Maknanya 1 dengan 15 ni tak banyak yang boleh kita buat. Tapi dalam bulan Rejab, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita boleh ambil banyak. Mungkin kita boleh puasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Isnin Khamis, kalau kita tak pernah puasa Isnin Khamis. Kalau kita dah puasa Isnin Khamis, ambillah tengah-tengah tu sehari ataupun dua hari. Maknanya sebab kita nak menjejaki jejak mulia yang ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fa innahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Yang sifat dalam neraka jahannam itu, orang tu disiksa dalam keadaan dia tidak mati dan tidak hidup. Nah, ni kalau tak mati tak hidup ni, mana penderaan dan penyiksaan yang sangat dahsyat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang akan ditempa oleh orang yang mati dalam keadaan dosa. Kita harap insya-Allah kita semua ialah insan-insan yang Allah pilih. Mati esok kita sempat bertaubat, insya-Allah. Maknanya sebelum kita mati, kita sempat bertaubat dengan semua dosa-dosa kita. Maknanya kita kena bersedia bila-bila masa untuk mati. Sebab mati tak tahu bila. Jadi kerana mati tu tak tahu bila, mungkin malam ni, mungkin esok, mungkin lusa, mungkin tulat, tak tahu bila. Kalau tahu tak apa. Jadi bersiap sedia sebelum mati, selalu mengangkat istighfar dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tak ingat mati ni dia kena ingat dalam sehari semalam 24 kali. Kata ulama,
Kata Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu taala, siapa-siapa ingat mati tak cukup 24 kali sehari, jadi dia dalam keadaan kritikal kematiannya. Maknanya sehari semalam tu kena ingat mati banyak. Kalau kurang daripada 24 kali, kritikal keadaan kita. Ingat lalu mati. Bila naik kereta, kita kena ingat. Kena baca doa naik kenderaan. Doa naik kenderaan tu, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Haklah kita baca macam tu. Apa makna wa inna ila rabbina lamunqalibun? Maknanya ialah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doa naik dia. Dan kami kepada Allah, semua kami akan balik. Itulah. Pasal siapa baca doa naik kenderaan tu doa mati? Sebab kenderaan ialah di antara sebab orang mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naik bas mati, naik lori mati, naik trailer mati, naik kereta mati, naik motor mati, naik gerek pun mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naik gerek tak belah orang, orang belah dia, dia mati. Mati juga. Tuan-tuan, subhanallah. Nak lintas jalan, mengucap siap-siap. Kadang-kadang tak nampak mati nak main. Waktu tu katalah, la ilaha illallah. Nak lintas jalan. Sebab takut. Sebab mati ni, bila dia bila kita bila nak mati ni, masalah senang. Kita tak nampak kereta tu main. Lori tu main. Bam, mati. Ni biar sepanjang masa ingat mati. Bila lah aku nak mati. Jadi insyaAllah, kita akan mendapat rahmat dan keberkatan dengan sebab kita yakin kepada janji yang Allah janji kepada kita. Wallah.